Bagaimana ya perlu disiplinnya ibu bapa sekalian Kalau benda penting pun masuk bilik Bala-bala mesej lepas tu tinggalkan Kita soalannya tak heran pun dengan telefon Akhirnya mereka pun tak heran pun dengan telefon Na'udzubillah min zalik Kita cakap anak ketagih gadget Tetapi sebenarnya ibu bapa tu dulu ketagih gadget Dan perasa dan kita akan tengok anak kita tanpa gadget Dia jadi sangat kreatif Satu lagi TV Kalau siapa yang rasa sanggup nak nak buat sesuatu yang terbaik Astro buang, Enjoy pun tak ada. TV ada, rumah saya ada TV tu. Tapi TV je lah. Saluran tak ada. Tapi kadang-kadang buka internet, pilih siaran apa. Tapi bila tutup TV satu hari, kejap dia ada projek dia sama-sama yang lelaki, sama perempuan, kejap ada buat aktiviti tu, kejap bawa keras tangan ni, kejap umi lukisan ni. Sebab budak-budak sebenarnya Allah bagi otak yang sangat kreatif. Dia berkembang, dia nak buat macam perkara. Dia tak akan jadi bila tutup TV duduk diam. Kenapa tu? Tak tahu nak buat apa. Dia tak akan jadi duduk diam. Tak. Dia mesti fikir nak buat apa, fikir nak buat apa. Tapi beberapa hari ni nak senang masak kat dapur, buka TV, baru tak ganggu kita kat dapur. Buka TV, baru tak ganggu kita nak tengok telefon. Anak tu melonggok depan TV. Otak tak berfungsi, tak guna. Sebab hanya menengok, melihat. Dan apa yang dia tengok akan dirakam dalam fikiran dia. Katun yang dilihat pukul-pukul-pukul dia jadi pemukul. Katun yang dilihat marah-marah-marah dia jadi pemarah. Katun yang dia lihat melompat-lompat itu yang melompat-lompat tak berhenti. Minta maaflah kalau terasa saya pun terasa anak saya kuat melompat juga ya. Masya-Allah seterusnya minta maaf Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kalimat tauhid yang pertama bahkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda. Ajarkan kalimah la ilaha illallah apabila anak sudah mula pandai bercakap. Tapi kita memanglah anak kita susu, susu, susu. Kita ajar umi, umi, umi. Itulah yang dia pandai. Tetapi cuba latih semenjak dia boleh sebut Allah, Allah, Allah. Kita sayang umi, sayang umi. Suruh sebut umi. Abi, abi, betul. Bukan tak boleh. Sebut susu, susu. Makan, makan. Tapi kita sebenarnya Nabi sebut, kalaulah kita ni anak tu dah pandai dah mula bercakap, biasakan dengan lafaz Allah. Allah, Allah, pagi, petang, malam, agak-agak dia boleh sebut tak Allah tu. Akhirnya perkataan pertama yang boleh sebut Allah. Benda barang jatuh, Allah. Nak susu pun Allah, Allah. Ya nak, nak susu. Tapi dia sebut Allahu Akbar, kalimah Allah. Bila lidah mula sebut la ilaha illallah Allah dulu masya Allah menyusulah perkara-perkara yang baik. Dan Rasulullah kata biar awalnya perkataan Allah la ilaha illallah insya Allah kesudahannya juga la ilaha illallah. Allahu Akbar subhanallah. Seterusnya Rasulullah mengajarkan oh banyaklah subhanallah nasihat waktu yang sesuai. Okey ni yang penutup. Bila saya baca dalam kitab ini, saya baca dalam banyak kitab tentang tarbiyah Rasulullah kepada kanak-kanak. Antaranya kepada Anas bin Malik, Zaid bin Harithah yang usianya remaja dan kanak-kanak ni. Rasulullah banyak bagi nasihat dan saya baca dalam kitab Prophetic Parenting, pendidikan parenting cara Rasulullah. Rasulullah banyak didik remaja ataupun kanak-kanak di atas kenderaan. Ada banyak hadis Nabi Zaid bin Harisah duduk belakang Anas bin Malik duduk belakang. Nabi jadi uh, pen, uh, maksudnya penunggang. Uh, kemudian sahabat Nabi jadi pembonceng. Dan saya cuba test benda ni pada anak-anak saya subhanallah ia sangat bagus. Saya bawa kereta betul kan? Bawa kereta ambil anak sekolah. Anak duduk belakang. Anak dia belakang. Hari ni saya datang ni, saya uruskan orang lain sebab suami saya kerja Melaka jauh. Jadi petang biasanya saya akan ambil anak dekat sekolah. Tapi hari ni kan tak, jadi saya minta ada orang, sahabat saya ambil anak dekat sekolah. Tapi sahabat saya mesej saya tadi. Dia kata Ustazah mencabarnya anak Ustazah ni dalam kereta. Saya kata kenapa? Dia orang tanya saya banyak soalan. Yang umur lima tahun tanya soalan siapa nama emak Nabi. Siapa nama anak-anak Nabi? Udah tanya Ustazah tu. Kawan saya ni Ustazah juga. Yang seorang pula duduk interview. Apa hubungan dengan mak saya? Macam mana boleh kenal umi saya? Macam mana sekian-sekian? Dia kata Ustazah sampai daripada awal sampai akhir dia duduk tanya interview saya. Pasal sirah Nabi dan sebagainya. Allahu Akbar. Saya tanya ada tak dia cerita benda buruk pasal saya? Saya takut dia luar perasaan lah. Umi dia garang ke apa ke kan? Tapi subhanallah, Ramai yang tak sedar perkara ni masuk kereta buka lagu. Masuk kereta sekian-sekian. Tahu tak yang saya perasan, bila kita pergi nasihat ataupun cerita-cerita dalam kereta, kita dalam situasi apa, kita ngadap depan, anak kita tak nampak muka kita. Rasulullah masa bercakap, antara hadis yang penting Nabi sampaikan kepada Anas bin Malik, iaitu hadis yang berbunyi, Ifazillah hayafazka, Ifazillah tajidu tujahaka, Wa izah sa'alta fasta'imbillah, Wa sa'alta Hadis itu dibacakan ketika Nabi berada di hadapan dan Anas bin Malik berada di belakang. Hadis itu panjang lagi. Rupanya apa yang saya perasan, kalau saya nasihat anak depan, saya, saya nasihat anak depan lagi kalau kita berdiri, anak duduk rendah, dia jadi rasa terancam pada kita. Sebab itu kalau kita nak nasihat anak ataupun cucu, kita panggil dia, kita kena duduk sama level. Duduk sama level. Di sini, nenek nak pesan. Jangan berdiri macam ni. Ni, Wan nak pesan ni. Dia tengok ancaman. Nasihat tak sampai. Dia rasa takut saja. Saya duduk, saya duduk, saya duduk. Sabar-sabar. Tapi bila kita duduk, kita rendahkan diri. Kita panggil anak sama level. Dia rasa macam kawan. Dia rasa sangat dekat. Yang kedua, kalau kita nak marah anak kita, kita panggil dalam bilik. Pasu duduk berdepan, dia akan bilik yang luas rasa sempit. Rumah yang luas rasa sempit. Tapi bila komunikasi kita ngadap depan dia pun tak tengok muka kita, kita bawa kereta kan. Kita nak marah pun dia tak nampak muka kita marah. Umi nak cakap sikit ni. Eh? Dia duduk belakang relax, menyandar. Kita nak cubit pun, saya kadang nak cubit anak dalam kereta, tak sampai. Dia boleh ngelak tu, ngelak. I geramnya budak ni. Tapi kita bawa kereta. Subhanallah. Lepas tu kita cakap, okay, Umi nak pesan beberapa perkara, Umi nak tanya soalan. Dia pun seronok. Sebab kita tak tengok air muka kita Rupanya kalau kita tengok ada cermin besar Sambil kita nasihat kita sendiri ngeri tengok muka kita Melainkan kalau kita boleh nasihat dengan senyuman Umi nak nasihat ni susah Biasa sebut nasihat muka tiba-tiba jadi serius Mujur tak ada cermin Kalau tak kita sendiri tak boleh terima nasihat kita Allahu Akbar subhanallah Jadi rupanya antara metode yang saya belajar dalam kitab Prophetic Parenting Bila bagi nasihat tu Sangat bagus di atas satu kenderaan Yang kedua kenapa dia orang tak boleh lari Takkan nak buka kereta nak lari pun nak Jadi dia orang tetap akan dengar Dan dia orang tak boleh buat perkara lain Tapi kadang-kadang rumah dia boleh buat benda-benda yang lain Masya Allah Sebab tempat luas Jadi dalam kereta mereka tetap diam Dan kita boleh bercakap sepanjang perjalanan dan ibu-ibu sekalian elakkan kita banyak merungut dalam kenderaan. Tukarkan kepada doa. Dulu saya tak faham, saya tak belajar, saya duduk marah-marah. Di diam, duduk diam. Anak ustazah ke ni? Oh, macam tu kan? Kita rasa kita boleh diamkan anak, kita lupa nak berdoa. Akhirnya ubah kaedah apa? Ya Allah, tolonglah ya Allah, diamkanlah anak ya Allah. Ya Allah, jadikanlah anak ni anak-anak yang baik. Eh, Umi dah doa, Umi dah doa. Tapi rupanya bila kita minta dengan Allah Allahu Akbar Lagi kita isti'azah azan A'udzubillah Kadang-kadang saya azan dalam kereta Tak terkawal sangat kan lima orang Dengan baunya apa masing-masing Budak berpeluh Tiba-tiba je tak terkawal dia orang buat Bergaduh ke apa Allahu Akbar Allah Eh umi azan umi azan Sebab apa kita tahu Itu panahan syaitan Isti'azah Kita minta perlindungan dengan Allah A'udzubillah minasyaitani rajim Para ulama menyebutkan bila kita isti'azah, Allah akan menghantarkan tenteranya untuk merejam syaitan yang ada bersama. Sebab maksud isti'azah aku berlindung daripada dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Lalu syaitan ada bersama, dia bukan nak ganggu anak, sangat nak ganggu kita. Lalu kita marah-marah-marah baru jumpa je anak ni, setengah hari, satu hari tak jumpa ni, jumpa masuk dalam kereta marah-marah-marah. Emosi anak tercalah, hatinya pecah. Balik rumah macam mana? Sambung lagi marah. Maghrib, baca, panggil Quran pun dengan marah-marah. Akhirnya tidur dia menghimpun marah-marah seorang ibu. Sebab itu sangat penting emosi yang dibina ketika pertemuan waktu petang. Masa tu menentukan seterusnya. Kalau emosi kita stabil dalam kereta, lepas tu pun stabil insya Allah. Subhanallah, alhamdulillah. Saya kira sekadar itulah pokos yang pada malam ini tentang pendidikan Rasulullah, cara salafus salih dan sebagainya dalam bab mendidik anak dan sedikit tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan isteri dan sebagainya. Walaupun mungkin perkara itu biasa kita dengar tetapi jarang kita amalkan insyaallah. Mudah-mudahan bertambah cinta dan sayang kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kerana kecintaan kita kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita akan dibangkitkan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seterusnya berkumpul secara abadi di syurga Allah Subhanahu wa taala. Saya mohon maaf salah dan silap, kekurangan dan sebagainya sudah tentu tak lari daripada salah dan silap. Dan saya ucapkan sekali lagi terima kasih kepada pihak penganjur dan semua yang hadir. Subhanallah daripada hati yang dalam saya kasih dan saya sayang semuanya kerana Allah kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekian wabillah taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syapaan penghargaan jutaan terima kasih kepada Ustazah Asma binti Harun di atas kupasan yang cukup menarik, cukup mendalam untuk kita jadikan sebagai pengajaran ataupun amalan dalam kehidupan kita sebagai seorang ibu, seorang ayah dan kita mesti jadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai qudwah utama. Ya. Tidak ada tokoh-tokoh lain yang perlu dalam hati kita melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qudwah hasanah yang kita rindu yang kita cinta. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merindui kita terlebih dahulu dan tanda kita balas kembali cinta dan rindu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan perbanyakkan selawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi dengan berakhirnya soalan tadi, kupasan tadi, maka insya-Allah mudah-mudahan ya pertemuan kita pada malam ini ustazah Uh, dengan ibu-ibu ayah-ayah Allah angkat segala amalan kita pada hari ini yang masih duduk yang berdiri yang masih segar ya yang masih uh, setia untuk berada dalam majlis ilmu ini mudah-mudahan Allah angkat segala amalan kita terus ke langit dan Allah redha kepada kita sebagai hamba Allah. Ya, mana mungkin kita nak bertemu dengan Allah dalam keadaan Allah tidak redha kepada kita di hadapan Allah kita nak Allah redha kepada kita sebagai hamba Allah. Insya-Allah mudah-mudahan a uh, Kidaf akan jemput lagi ustazah untuk kali yang seterusnya untuk kita saling berkasih sayang dalam rahmat Allah, saling berkasih sayang kerana Allah. Insya-Allah. Jadi dengan itu saya tutup majlis pada malam ini insya-Allah kita sama-sama baca surah al-aas dan tasbih kafarah. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته